kongsikan minggu lepas. Sebelum kita masuk surah Nabawiyah, suka saya itu berkongsi dengan tuan-tuan puan-puan tarik kisah ini sampai Nabi Ibrahim. Sebab nama penuh, kalau lah dulu ada JPN kan, Jabatan Pendaftaran, nama penuh Nabi, kehebatan orang Arab antara kehebatan orang Arab, saya pernah pergi Qatar 2010, jumpa seorang orang Arab nih, orang Mekah lah, namanya Muhammad Makki, nama pun menunjukkan Mekah, Muhammad Makki. Dia sebut keturunan dia sampai 21 keturunan. 21 keturunan. Kalau kita mungkin 7 kali ya. Paling-paling pun 8. Saya tes macam sampai 6 saja. Yang keturunan saya ke-7 atau moyang saya macam khilaf. Tanya atok saya lain jawapan dia. Tanya atok saudara lain jawapannya. Kita apalah sampai 6 saja. Tapi orang Arab bab keturunannya orang jaga betul-betul. Okey, Nabi Muhammad nama penuhnya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Fikhr bin Qusay bin Kilab bin Fikhr bin Kinana bin Murrah bin Adnan bin Ismail bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lepas keturunan ke-13, nama Nabi Muhammad bin 12 kali akan jumpa nama Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sebab itulah saya suka tarik kisah sirah Nabi ini sampai ke zaman Nabi Ibrahim dahulu. Tapi kita tidak akan masuk satu-satu Nabi lah, sebab ada poinnya. Untuk menjawab kenapa dalam doa iftitah kita sebut tu Hanifan Musliman wa ma ana minal musyrikin. Agama Hanif dan aku berserah, dan aku ni wa ma ana minal musyrikin, dan aku ni tidak syirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, saya tinggalkan persoalan minggu lepas, tuan-tuan puan-puan, keluargaku di Kampung Ulu, Masjid Al-Jami', Kampung Ulu. Kenapa dalam tahiyat akhir kita baca selawat yang macam saya baca awal-awal sebelum memulakan majlis kita? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Diselang-selikan tuan-tuan puan-puan, diselang-selikan nama Nabi Muhammad Ibrahim. Muhammad dulu, Muhammad Ibrahim, Muhammad Ibrahim, sampailah diulang 4 kali. Apa signifikannya? Jadi kita mau malam ini berkongsi secara ringkas dan padat. Kita tahu sudah, rupanya keturunan Nabi Muhammad ini last kali jumpa Nabi Ibrahim pada jalur yang ke-13. Nabi Ibrahim ini digelar dengan banyak gelaran. Yang pertama, Abul Anbiya, bapa kepada nabi-nabi yang ada. Okey, kita ada 25 rasul yang wajib kita imani dalam rukun Islam, rukun iman kita. Okey, dan sebenarnya jumlah rasul dan nabi lebih daripada itu. Tapi yang diceritakan dalam Quran, disahihkan dalam hadis, 25 sudah nabi dan rasul. Okey? Jadi kebanyakan nabi, bila cek balik kebanyakan nabi susul galurnya memang kita semua keturunan Adam. Tapi kebanyakan nabi lahir daripada keturunan Nabi Ibrahim. Okey? Jadi secara ringkasnya overall malam ini secara gambaran umum, Nabi Ibrahim ada 2 isteri. Isteri pertama Siti Sarah. Siti Sarah. Isteri kedua Siti Hajar. Daripada Siti Sarah, Nabi Ibrahim berumah tangga dengan Siti Sarah, lama berkeluarga, hidup bersama-sama, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, lama tidak dapat zuriat. Lantas Allah Subhanahu wa taala merezekikan Nabi Ibrahim dengan isteri yang kedua, yaitu Siti Hajar. Siti Hajar. Daripada Siti Hajar ini akan populer namanya apabila kita sudah pergi haji ataupun umrah kan. Apa ibadah dia tu yang kita ulang alik tu? 7 kali tu. Safa, Marwah, Safa, Marwah, Safa, Marwah. Itulah ibadah sa'i. Apa kisahnya? Siti Hajar. Sekejap lagi kita masuk. Okey, jadi daripada isteri kedua Nabi Ibrahim ni, Siti Hajar, lahirlah anaknya yang bernama Ismail tadi. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Fikhr bin Adnan bin Ismail bin Ibrahim. Jadi anak pertama Nabi Ibrahim melalui istrinya yang kedua. Isteri pertama lambat sikit dapat zuriat. Isteri kedua
ialah anaknya Ismail. Yang daripada Ismail inilah turun ke bawah, itulah keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya mau highlight di sini, keturunan Nabi Muhammad kita akan kagum bila kita belajar sirah. Keturunan yang lengkap jalur sirahnya, lengkap keturunannya dengan orang-orang yang sangat hebat. Contohnya Muhammad bin Abdullah. Kita kenal Abdullah ini adalah bapak Nabi. Bapak Nabi, susah-susah kita. Mungkin ada di kalangan kita ibu bapaknya sudah pergi. Mungkin ada di kalangan kita, alhamdulillah masih ada. Tapi kita tengok Nabi ya. Nabi lahir-lahir tidak bapak. Dia tidak sempat kenal pun Abdullah. Abdullah telah meninggal dunia, tidak sempat masuk Islam semasa Nabi, semasa Muhammad berada di perut ibunya, masih berada di rahim ibunya yang bernama Siti Aminah pada usia 6 bulan, dan itu bapaknya meninggal. Jadi lahir-lahir anak yatim sudah. Oke, itulah Abdullah secara ringkas. Abdul Muttalib itu siapa? Keturunan yang sangat hebat atau Nabi. Hashim siapa? Kalau di Mekah sebut nama keturunan, bila disebut Bani Hashim, orang semua respect. Ini bukan macam-macam nih. Ini keturunan pemimpin dan tokoh masyarakat nih. Kalau Bani Hashim, kan? Kalau kita di Sabah, bila sebut apa bangsamu? Saya Bajau. Yang Bugis, yang B Dusun, yang C Murad, yang D Brunei, macam-macam bangsa kan? Bumi Putra ini banyak pecahan. Kita ada 30 lebih etnik. Kalau di Mekah, bangsa yang dominan adalah bangsa Quraisy. Quraisy di perkataan Quraisy diambil daripada siapa? Moyang kepada moyang Nabi. Nama sebenar Quraisy adalah Fikhr. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Fikhr. Keturunan yang ke-9. Orang rupanya Mekah ni yang menjadi tokoh-tokoh kemerdekaannya, tokoh pembebasan daripada fahaman luar adalah keturunan Nabi. Sebab itulah kita digalakkan untuk berselawat dan memperbanyakkan selawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Dalam akhir-akhir kita berselawat, dan lepas azan kita baca doa, kita pun ada berselawat. Begitulah di tempat-tempat lain. Okey. Nabi Ibrahim. Yang kedua, dia juga digelar sebagai Abu Al-Adyan, bapa kepada agama. Bapa kepada agama. Okey, Allah Subhanahu wa taala telah mengingatkan kita dalam Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Maka Ibrahim Yahudiyan aw Nasraniyan walakinnahu kana hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Shallallahul azim. Ayat itu mungkin kita dah hafal. Tapi yang potongan belakang tu, hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Itulah ayat Quran yang potongannya kita baca dalam doa iftitah. Hanif, berbangsa agama Hanif. Muslim, berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslim ni daripada perkataan bahasa Arab lah. Muslim dari segi bahasa bermaksud berserah kepada Allah. Hanif ni maksudnya lurus kepada Allah. Lurus serah kepada Allah. Kalau ada masalah minta kepada Allah. Sebab apa? Zaman Nabi Ibrahim dulu. Zaman Nabi Ibrahim, kita akan masuk pada sempat minggu ni. Kalau tidak sempat minggu depan lah kan. Kita akan dapati ketika Nabi Ibrahim lahir, Namrud adalah raja yang paling zalim, raja yang sangat zalim. Dia mengaku dia Tuhan. Sampai Namrud ini dia diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala yang sangat hebatlah. Tubuh yang sasa, orang yang kaya, orang yang hebat, berketurunan yang disegani. Sampailah satu tahap dia suka pergi ke kawasan-kawasan yang tinggi. Tapi kalau di Sabah dia suka naik Gunung Kinabalu lah. Sampai di atas dia akan berteriak, dia mengaku Tuhan, dia minta semua orang tunduk dan mengaku dia Tuhan. Siapa nak mengaku dia Tuhan? Kan? Ataupun dia akan ambil tindakan. Jadi sampai satu tahap mau cakap kesyirikannya yang sangat nyata, dia ambil panah dia yang sangat hebat tu, konon lah kan? Dia panah ke atas dengan izin Allah. Dengan izin Allah, bukan berlaku betul-betul pun pasal dia. Turun banyak darah sampai dia cakap, aku sudah bertuhan. Maka sekarang di dunia ini Tuhan. Itulah Namrud. Yang mana Namrud itu telah berkuasa semasa Nabi Ibrahim telah dilahirkan. Jadi ringkas cerita, pada zaman dalam kitab-kitab yang kita imani, beriman kepada kitab kan salah satu daripada rukun iman kita kan, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi
kitab-kitab. Ada 4 kitab yang wajib kita imani sebagai orang Islam. Walaupun yang kita jadikan rujukan pada hari ini adalah Al-Quran, tapi 3 kitab sebelum ini kita wajib imani. Walaupun dia tidak terpelihara ataupun tidak disebut seperti Allah SWT sebut, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sebut dalam Quran, kami yang turunkan Quran dan kami juga yang pasti lahafizun, akan menjaganya sampai bila-bila. Kitab lain kita wajib imani, cuma mungkin persoalannya sejauh mana ia terjaga ataupun diseleweng. Oke? Jadi ringkasnya, penutupnya, kenapa Nabi Ibrahim disebut sebagai bapa agama, Abul Adyan, bapa kepada agama-agama? Sebab orang Nasrani declare Ibrahim ini kami punya Nabi. Orang Yahudi declare juga Ibrahim ini kami punya Nabi. Tapi Allah bagi jawaban dalam Quran. Makana Yahudi, makana Ibrahim. Tidaklah Nabi Ibrahim itu Yahudian atau Nasranian. Dia bukan Yahudi, dia bukan Nasrani. Walakinnahu, tetapi Nabi Ibrahim kana hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Itulah yang kita sebut dalam doa iftitah. Okey? Sebab dia adalah bapa kepada agama. Ringkasnya Nabi Ibrahim daripada Nabi Ismail turun ke bawah, itulah Nabi Muhammad yang membawa agama Islam. Daripada Nabi Ibrahim, istrinya yang pertama, walaupun lanjut usia dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Melahirkan Siti Sarah anaknya yang bernama Ishak, juga seorang nabi, kan? Dan daripada Ishak ni turun lagi keturunannya Yakub, seorang nabi juga. Dan sampai ke bawah Yusuf. Sampai ke bawah Nabi Yusuf lagi ada 11 orang, 12 orang adik-beradik. Ke bawah tu jumpa Nabi Musa, dan Nabi Musa lah yang diturunkan kepadanya kitab Taurat. Dan dalam kitab Taurat diceritakan juga Nabi Ibrahim, tapi Allah clearkan, Allah jelaskan Nabi Ibrahim ni beragama Hanif. Okey? Dan daripada Nabi Ibrahim ni juga keluarnya agama-agama lain yang kita sebut sebagai agama samawi daripada langit, iaitu tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ada nabi yang diutuskan. Kitab Al-Quran turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitab Injil turun kepada Nabi Isa alaihi salam, kitab Taurat turun kepada Nabi Musa alaihi salam, dan kitab Zabur turun kepada Nabi Daud ataupun Nabi Daud alaihi salam. Okey, jadi sebab itulah Nabi Ibrahim ini digelar sebagai Abu Al-Adyan. Okey, Nabi Ibrahim sepanjang cerita yang dipaparkan dalam Quran sempat pergi 4 negara. Okey, keluarga saya di Kampung Ulu, Masjid Jamek, Kampung Ulu Petatan, saya yakin hadirat yang depan saya ada yang sudah pergi umrah. Alhamdulillah, saya doakan semoga dapat pergi haji selepas ini. Mungkin ada cabarannya lah, tapi kita doa sama-sama. Kita terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan itu. Dan ada yang di kalangan kita sudah pergi haji. Jadi bila cerita Nabi Ibrahim ni, kena ingat Nabi Ibrahim ni kalau kita dapat kuasai ataupun tahu ceritanya sebelum pergi umrah ataupun haji, feel kita punya haji. Okey? Tapi alhamdulillah kita sudah pergi haji, alhamdulillah. Hari ini kita tahu lagi isyrahnya, lagi kita akan rasa keagungan agama yang kita hadapi pada hari ini insya-Allah. Okey, jadi Nabi Ibrahim sempat pergi 4 negara menurut cerita yang diceritakan dalam Quran. Yang pertama, Nabi Ibrahim lahir dan dibesarkan di Iraq, negara Iraq ataupun dalam Quran dia disebut Iraq. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil. Babil ni adalah Babylon. Babylon di mana? Iraq. Ataupun tempat yang lebih tepat di lembah Ur di Iraq. Okey? Tempat negara pertama Nabi Ibrahim diutuskan di Iraq. Kenapa Nabi Ibrahim diutuskan di Iraq? Sebab untuk menyebarkan kebenaran dan untuk berdepan dengan Raja Namrud yang saya ceritakan tadi. Raja yang paling zalim. Okey? Rajanya sangat hebat, sebab itulah diutuskan Nabi yang juga sangat hebat. Versus itu. Jadi kisahnya nanti mungkin insya-Allah kita akan masuk pada minggu depan lah di Iraq. Dan yang kedua, lepas di Iraq, Nabi Ibrahim sambung perjalanannya ke Palestin. Di Palestin lah. Setelah Nabi melalui kisah yang suka duka, manis dan perit di Iraq, macam-macam. Dahsyatlah. Nabi Ibrahim ni idola kita. Sebab itulah Allah sebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayatnya lebih kurang dengan ayat berkaitan dengan Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim.
laqad kanat uswatun hasanatun li Ibrahim. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya contoh teladan yang terbaik itu ada pada Nabi Ibrahim. Shadaqallahul azim. Awal-awal tadi kita kongsikan Nabi Muhammad itu sebaik-baik contoh teladan yang terbaik. Patutlah diselang-selikan yang terbaik ini dalam kita punya tahiyat akhir. Bukan setakat kisah-kisah yang ini, kita akan kongsi banyak lagi kisah-kisah yang diceritakan dalam kitab dan saya akan kongsikan insyaAllah. Negara pertama Irak, negara kedua ke Palestin, kawinlah dengan Siti Sarah. Lepas di Palestin, Nabi Ibrahim pergi ke negara ketiga yaitu Mesir, untuk berdepan dengan gangster juga tu, Firaun. Kan? Kalau kita di Malaysia, yang tertinggi kita letakkan walak kita adalah kepada Sultan. Kita sebut Sultan lah di Malaysia. Kalau di Parsi, Kisra. Kalau di Rom, Kaisar. Kalau di Afrika, Najashi. Kalau di Mesir, Firaun. Kalau di Mesir, Firaun. Firaun ni bukan nama ya, dia gelaran pimpinan yang tertinggi. Okey? Nabi Ibrahim ke sana untuk berdepan dengan Firaun juga. Dahsyat Nabi Ibrahim ni, sejarah dia. Patutlah, layaklah dia menjadi moyang kepada moyang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey? Dan negara terakhir yang dia pergi juga adalah, coba teka di mana? Di Mekah, betul. Di Mekah Al-Mukarramah. Tapi tentu bukan namanya Mekah. Disebutkan dalam Quran namanya adalah di Bakkatin Mubarakah. Okey, nama Mekah ni kemudian sikit akan muncul. Okey, 4 negara ni setakat yang sempat dah untuk malam ni insya-Allah. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang rahmat Allah Subhanahu wa taala sekalian, Nabi Ibrahim dilahirkan dalam keadaan time itu zaman yang sangat dahsyat. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala sebab bapa mama kita alhamdulillah memang sudah alhamdulillah memang beragama Islam. Nabi Ibrahim dilahirkan dalam keadaan bapaknya seorang yang syirik dan termasuk dalam golongan kufar. Dan bukan setakat tu, lebih lagi menyedihkan, dia adalah pekerja dalam istana Namrud. Namrud, raja yang sangat zalim tadi, mana ke atas turun darah mengaku Tuhan kan, padahal itu dengan izin Allah. Siapa tahu dia terpanah burung kan? Kan? Tapi itu dengan izin Allah. Okay? Dan Nabi Ibrahim dibesarkan dalam keadaan penuh dengan kasih sayang, tapi dia mendapat ilham. Antara kelebihan Nabi Ibrahim, dia itu belum Nabi lah, masih kecil kan. Dia lahir di Irak. Semasa dia lahir, sudah membesar sikit usia kanak-kanak, dia suka berjalan malam-malam. Bukan lepak, tapi dia selalu bertanya-tanya. Dia tengok penduduk sekeliling dia. Kenapa rumah ini? Kenapa setiap pagi kena sujud kepada Namrud? Namrud ni, watak dia juga adalah setiap pagi, lepas dia sarapan, lepas dia mandi, lepas dia bersiap. Namrud ni lelaki ya, tapi dia bersiap tu, berdandan tu, mengalahkan perempuan. Jadi kita yang lelaki janganlah terlampau bersiap lama kan. Kalau perempuan, kalau Namrud nanti kan macam watak Namrud, nauzubillah. Okey, tak salah bersiap. Okey, tapi mau cakap dia bersiap tu, dan pas dibuka istana, penduduk Babylon, penduduk Irak semua sudah berlaku kesyirikan yang kata. Ada kata kita hidup pada ketika itu, mencabar betul zaman tu kan. Jadi jangan salahkan zaman lah. Yang penting kita ambil pengajaran. Okey. Bapaknya juga adalah seorang supplier. Supplier berhala lah kan. Pembuat berhala dan supplier berhala. Bayangkan, dia suka berjalan malam-malam, dia tengok, wah, dia dikurniakan kecerdikan, IQ yang baik. Dia pernah bertanya pada bapak-bapaknya kan, bapak mama kan, siapa Tuhan sebenarnya? Kita lahir ini mesti ada cipta. Tapi kenapa kita tengok ini? Kenapa kita tengok itu? Menyembah itu, tunduk kepada yang itu, sujud kepada yang itu. Mesti ada penciptanya. Sampai bapak mamanya checkmate kan. Jadi untung kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita kuliah sirah ni kita istiqomah. Bila kita tahu kehidupan Nabi 23 tahun tu, insyaAllah paling kurang kalau atau cucu-cucu kita, anak-anak kita bertanya kan, paling kurang kita ada jawapan yang telah disediakan oleh Rasul. Tinggal kita ambil jawapan itu. Jadi bila banyak bertanya, bapak-bapaknya checkmate, tak boleh buat apa-apa. Sampai satu ketika Nabi Ibrahim berjalan pada malam hari. Diceritakan dalam Quran babaknya. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba. Ibrahim dia nampak kaukaba ni bintang, star.
Dia cakap haza rabbi, oh mungkin inilah Tuhanku. Haza rabbi falamma afala la uhibbul afilin. Tapi bila sampai besok bintang tu hilang, dia tengok lama-lama bintang tu hilang, bintang sudah timbul, bintang itu hilang. Lepas tu sampai subuh hilang semua bintang. Dan disebut dalam Quran, Ibrahim cakap, aku tak suka benda-benda hilang. Itu bukan sifat Tuhan. Sekejap ada, sekejap tiada. Macam jib semua kan. Lepas tu disambung dengan Quran, babak tu diceritakan, falamma ra'al qamara bazighan. Apabila dia nampak bulan qamar, dia suka jalan malam kan? Bulan. Qamar ni bulan penuh. Qamar. Bulan penuh, kalau hilal bulan sabit. Okay? Bila dia nampak malam, tu ada bulan yang sangat cantik. Haza rabbi, ini dah Tuhanku. Bukan yang bintang tadi tu. Bukan yang bintang tadi, ini Tuhanku. Haza, ini cantik sikit. Falamma afala la uhibbul afilin. Allah sebut dalam Quran, dinukilkan babak Nabi Ibrahim ni ketika mana dia bermonolog, bercakap sendiri. Ini hilang juga ni bila subuh, maka ini bukan Tuhan. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan, apabila pagi dia nampak matahari. Haza akbar, ini paling besar antara yang tadi. Tengok bintang kecil, tengok bulan besar sikit. Tapi ini haza akbar, ini lagi besar. Falamma afalat la uhibbul afilin. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Doa yang kita baca dalam doa iftitah. Masya-Allah. Itulah kelebihan belajar sirah. Bila kita tahu disebutkan oleh Quran, Allah dalam Quran ataupun hadis Nabi, rupanya sepanjang aku beribadah hari ini, alhamdulillah, aku dapat kuasai sudah. Bila disebut hanifan wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda, itulah daripada lafaz yang disebutkan oleh Nabi Ibrahim. Wajjahtu wajhiya, aku melorongkan wajahku, aku melorongkan kepercayaanku lillazi, kepada yang fataras samawati wal arda, yang telah mencipta segala petala langit dan segala petala bumi, hanifan muslimah, aku membawa agama hanif, lurus terus kepada Allah, tidak perlu ke kanan untuk cari pahala, tidak perlu ke kiri untuk menyembah Allah. Hanifan muslimah, dan aku berserah kepada Allah Subhanahu wa taala, wa ma ana minal musyrikin, dan bukanlah aku di kalangan orang-orang yang syirik. Jadi wallahu alam. Bunyi sudah misal. Okay, insyaAllah kita akan jumpa lagi dan sambung lagi pada minggu hadapan. Jadi kira macam sesi pertama minggu lepas dan minggu ini adalah sesi pemanasan lah kan. Kita punya warming up. Mudah-mudahan makin kita kenal Rasul, makin kita kenal atok kepada moyang kita Nabi Ibrahim alaihissalam, dan kita dapat simpulkan malam ini keturunan Nabi ini bukan alang-alang. Muhammad seorang Nabi, atoknya seorang pembesar Mekah, Abdul Muttalib, yang sangat disegani Raja Mekah. Moyangnya Qusay, seorang tokoh kemerdekaan dan pembebasan kota Mekah. Lepas itu Fikhr, yang disebut seperti tadi, nama sebenarnya adalah Fikhr, nama puranya ialah Quraisy, yang mana daripada keturunan Fikhr inilah yang telah membesarkan dan mewujudkan penempatan dan penduduk-penduduk di kota Mekah. Dan last kali keturunan ke-13 adalah Nabi Ibrahim alaihis salatu wassalam. Jadi yang baik datang kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah yang lemah tu adalah diri kita. InsyaAllah Allah Maha Kuat, kita lemah dan kita bergantung harap pada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Nabi Ibrahim telah menyerahkan kepercayaan dan keyakinannya pada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita akan sambung pada minggu depan. Kita tutup dengan suratul Asr dan tasbih kafarah. Subhanallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.